Orang yang kedekut ni, kalau nak tahu kedekut kedak ni, ketika mana ada kebajikan mai di depan mata dia, Allah Ta'ala buka pintu kebajikan depan mata dia. Duk, tak duk kat rumah. Duk, tiba-tiba mai geng tani ke, geng mana nara, tiwat ke. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dia panggil salam. Assalamualaikum. Dulu ada Allah tak apa dah nak. Dulu geng tani dia main minta sumbangan derma. Assalamualaikum. Dia mengelak. Assalamualaikum. Hamba dari nara. Amai awak. Nak mai nak minta derma, nak buat sejik ni. Nampak tak? Nak buat sejik. Masjid? Ah, buat sejik. Ha, nampak tak mana? Nak buat nara. Dah mai jumpa aku nak buat apa? Nak minta bitih, nak buat sejik. Tak pasal aku nak buat majik kat kampung hang, majik kat kampung aku baru tak pi, nak buat majik kat kampung hang. Dia tolak. Dia syarah pula kat tani tu. Basak muka-muka. Maklum, buat panggil tutu lah orang kedekut. Saya nak cerita kat tuan-tuan sikit lah. Boleh ke tuan-tuan maklum? Ha. Tak long ni tak apa, kata pi menetang apa pun bulan depan mai pula. Ini hati kental ni orang tamat macam tu ni. Saya masa dulu saya mengaji dulu. Dulu saya mengaji dulu di satu sekolah rendah. Sekolah rendah agama ni lah saya mengaji dulu. Masa tu saya darjah 4 ke saya darjah 3 je 4 lagu tu lah. Kami punya sekolah kira masuk pukul 8 balik pukul 4. Kira semayang lohok apa semua sekali lah. Sekolah tu ramai. Semayang lohok ni sampai 2. Masa tahun tu jadi 3 sesi. Masa surau tu tak celuit budak-budak. Geng ni mayang habis, geng ni mayang keluar masuk geng nombor 2 pula. Geng nombor 2 habis mayang keluar masuk geng nombor 3. Jadi masa tu pengetua kami nama Allahyarham Ustaz Osman. Allahyarham Ustaz Osman ni dia kata dia kita cari duit lah kita nak buat surau baru sekolah rendah agama ni. Jadi buatlah hari kokurikulum. Hari kokurikulum ni budak-budak besar ni dia kena pergi kutip derma kot dalam kampung tu lah. Ustaz akan bawa pilah buat aktiviti kutip derma, dia bagi beg selang tu satu, buku resit sekaki RM5, pilah kutip derma. Siapa ingat lagi orang tua tu? Dia pergi. Saya pergi panggil salam. Assalamualaikum. Tengah hari dengan baju Melayu putih, luar putih tu. Kepiah hitam, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dia duduk minta kedarah dengan bini dia belakang. Dia tak jawab. Contoh ni, haram tu. Saya duduk panggil. Assalamualaikum. Kita bodoh orang tu kita ni. Nabi kata panggil salam 3 kali, orang tak tadi balik lah. Saya tak pegang hadis tu. Waktu tu yang saya pegang lagi, aku tak dapat duit, aku tak balik. Aku main-main dah. Duk panggil salam tu. Assalamualaikum. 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 Dia meluat kot, dia keluar tu. Kum, kum. Lelaki ni, lelaki dia keluar. Kum, kum. Dia kata, lagi tak tabik dia keluar kan tu. Ayat tu. Ayat dia, lagi tak tabik lagi aku tak tabik dia keluar kan tu. Ayat tu cukup kasar. Lagi aku tak tabik dia keluar kan tu. Dia tak panggil, dia tak kata lagi aku tak tabik dia panggil salam tu tak. Lagi aku tak pabik duk keluar tang tu. Ayat tu saya ingat bila. Ni sebab tu Pak Long, dia bukan nak bohong Pak Long. Saya ustaz dia nak bohong apa? Lagi aku tak pabik dia duk keluar tang tu. Imam mana? Ha, saya mai daripada sekolah rendah ni. Nak minta derma, nak buat surau. Soalan bodoh yang saya bisa dengar. Nak buat surah, nak buat apa? Nak buat surah, nak buat apa? Nak semayang. Ni, abang kat ustaz hampa, tak ada duit, tak payah buat surah. Tak ada surah, tak payah semayang kat sekolah tu, boleh semayang kat rumah. Saya mampu pihak, nak kata apa, kata. Hak korang ajak, nombor 3.
Kau ajak ni budak yang ni kau ajak. Hei budak apa? Budak sini ke budak Thailand? Kau ajak ya tu kau ajak. Saya kata orang sini ya. Betul bini dia main duduk belakang. Bini dia lah pak dia kita bagilah duit abang ni budak-budak ni lagi tak pergi dia tak balik eh. Bini dia orang perempuan dia bukan mau cakap ya, balik pergi lah abang. Lagi dia tak pergi tak balik eh. Ni banyak orang ni kira ada ke benda. Kalau dapat juga lah. Dia tiap-tiap mampu pergi ni dapat. Saya kata dia kira kaki pakcik. Kaki apa? Kaki surau tu lah dia kira kaki. Sekaki orang. Sekaki lima ringgit. Tak pergi sekaki. Saya kata pakcik. Dua kaki lah elok jalan pergi betul. Dia kata sekaki. Han cakap pandai orang dia kata. Ayat tu ustaz aja, ustaz nak suruh kutip rumah tu aja. Kalau orang minta sekaki, abang kat depan ambil dua kaki berjalan pergi elok. Ustaz sekolah tu aja, minta bagi ayat tu dah ustaz aja, minta nak murid tuan. Kata ambil dua kaki lah pakcik jalan pergi elok. Han cakap pandai orang dia kata. Orang pergi dua lagi. Bini dia dah duduk belakang, bukan abang seorang nak masuk syurga, saya orang nak masuk syurga lah. Boleh pat kaki. Tapi nak dapat pat kaki penjenuh kena maki belum kan. Oh ni peluang Allah Ta'ala bagi depan mata. Peluang tu Allah Ta'ala bagi depan mata. Yang kita tak mau ni bersifat. Peluang Allah Ta'ala bagi depan mata. Dia ada depan mata buat lah. Itu disebut yang dikatakan oleh Ibnu Athaillah Askandari dalam kitabnya Hikam. Dia kata orang yang bakhil ni bila mana Allah Ta'ala buka peluang untuk buat kebajikan di depan mata, dia biar peluang tu berlalu begitu saja. Saya selalu bagi contoh. Kita duk makan di kedai makan, kucing duk bayar. Kucing. Miau. Miau. Tuan kedai, ayat standard tuan kedai. Eh, dia ni duduk kacau. Tak syak baru bagi makan. Tu standard ayat tuan kedai. Kucing ni bukan ada. Kaya lagu kita, maklum. Kita pun lepas. Terkedarah, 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 terkedarah. Tambah kucing. Netang. Berapa orang tu bila kucing tu, mak. Yang menggerakkan kaki kucing tu nak main kat meja kita, siapa dia? Siapa dia, maklum? Allah. Setuju tak, maklum? Yang nak menggerakkan kaki kucing tu nak main ke meja kita ni Allah. Dia pun main meow. Meow. Siap dia tarik kita. Kuih, kuih kita. Kita tak pasal dia, dia kuih kita. Berapa orang yang ada jiwa dan perasaan kepak kepala ikan bagi ke kucing nak pergi makan. Ni amalan ayah saya. Saya nak kongsi dengan tuan-tuan. Amalan ayah saya. Ayah saya dalam kereta dia mesti ada makanan kucingnya. Dalam kereta dia, dia ada 3 biji kereta. 3-3 biji kereta dia mesti ada makanan kucing tu. Makanan kucing dia dedak tu. Mesti ada dalam kereta dia. Dari dulu, daripada saya kecil tu mesti ada. Dia kata kesian. Kadang-kadang pi kedai makan kucing duk main, duk korek main. Dia nak ambil makanan tu bagi ke dia. Itu amalan ayah saya. Sampailah. Tak pernah putih makanan kucing. Dalam kereta tak pernah putih. Tak pernah putih. Oh, nampak ni. Sekali dia duduk tengah-tengah makan, dia tengok kucing. Dia kata ni, pemik makanan tu. Pemik makanan, main bubur tepi meja dah. Ya, kucing tu makan. Berapa ringgit dia belok makanan kucing belok ni? Berapa ringgit? Tak buat. Selamat. Kedekut. Ni. Kalau kucing meduk miau-miau, Allah Ta'ala sedang buka peluang untuk kita bagi makan kepada kucing. Kucing ni paling lebih baik daripada kita. Dia bukan ada buat dosa. Kucing ni tak buat dosa. Tak ada lah. Ayah saya dia cukup pantang. Kalau natang duk makan, duk kacau. Dia cukup pantang. Sebab tu dia kerah makan buah. Raya dia pun dia tak ingat. Dia usun kena kutuah. Dia tak makan. Kau banyak pada orang. Buah pokok ni rangu. Buah pokok ni habis. Buah pokok ni habis. Ayat dia mudah. Kalau kami ingat hang dengan kera tu, medusun ni mana kera.
Hang stay mo ba hari? Ang medicine. Kratis kaya sa akin, umaga lima, hindi ko kaya. Ah, kata mampuhi mo, kaya kala gitu mampuhi. Dia kata tak mampuhi, Allah tak nak buat elok lah. Kalau hang meh duduk tidur dalam dusun ni macam kera tu. Tiba-tiba kera tu hak meh lagu hang. Jangan-jangan sekali makan. Hang nak marah, aku terima. Ni kera tu daripada pokok tu tak ada buah. Dia main tengok lah. Ah, bunga lah. Kera tu. Kera ni pun Pak Dung dia meh. Sejak zaman ni jahat tu kera. Nampak? Bila dekat orang kera pun dah. Rumah saya tepi, rumah saya tepi dengan bukit. Ada hari tu dekat geng-geng jiran-jiran dia. Dia buh cucu tu dalam lui. Tok ni pun lui tu duduk jalan. Tok ni pilih duduk goreng ikan. Kera tu dia main, dia angkat budak tak keluar dia duduk dalam lui tu. Dia kata kera lah. Jahat tu kera. Akhirat zaman ni menatang kera pun jahat. Bukan dekat orang. Dia pergi angkat cucu orang tua ni, dia tak luar. Oh, tengok ni, main tengok cucu duduk-duduk sini. Tengok kera tu duduk peringgut kot dalam duit. Dia kata menetang kera. Nak buat tak boleh. Ya, saya dia tak boleh buat. Dia kata, jangan duduk buat lah menetang-menetang ni. Dia kata, biar pergi kat lepa. Model main halau eh. Dia kata, jangan duduk buat. Dia tak pergi cucu orang kecun. Dia tak pergi, dia tak pergi. Ya. Biar dia, ho, ho, dia dekah sebab dia tak pergi. Ni, tu antara perangai ayah saya. Makanan dedak, apa nama, makanan kucing, tu ada nak kita. Sebab tak mau kita ni tergolong dalam golongan orang yang bakhil. Sebab apa dia? Rugi, padang.